Tahu tak apa yang saya pegang ni? Ha, strawberry tu banyak dekat negara yang ni lah ni. Ha, negara-negara yang cuacanya sejuk lah. Ini sebenarnya adalah CJ. Anugerah yang dibenangi oleh salah satu filem pendek yang dihasilkan oleh pelajar macam kita sebut tadi lah. Dan ini adalah anugerah khas apabila pelajar kita menghasilkan video kreatif filem pendek itu apabila dan kita mempertandingkan filem kita itu di Jepun. Apa kata kita saksikan dulu filem yang diberi tajuk Mira. Ha, Ridwan, itulah dia tadi filem pendek.